Assalamualaikum semua. Selamat petang. Nampak kan Kak Farah ni kan? Walaupun muka besar talam tak apa hampa sebab nak mencurah ilmu pada hampa ni. Jadi hampa boleh tengok dulu make up lagu mana kita nak buat hari ni kan. Okey, Kak Farah akan make up. Jadi hampa boleh tengok lah noh, pelan-pelan tengok. Nah, nak make up sat. Ambil foundation Okaya. Kak Farah akan ambil foundation. Ada 3 coat, light, medium dan juga dark. Jadi yang ni Kak Farah campur 2 coat sekali tau. Yang ni Kak Farah akan campur 2 coat dia. Dan dia akan dapat warna ni, warna kulit Kak Farah. Kalau hampa kulit hampa cerah, hampa boleh pakai yang light. Kalau kulit hampa gelap-gelap, hampa boleh pakai yang dark ataupun kulit yang pertengahan. Pertengahan ni maksud dia warna kulit sawo matang. Hampa boleh pakai warna medium. Tahu Kak Farah akan tempel semua ni satu muka. Pakai sponge pun daripada Okaya. Sponge Okaya ni hampa boleh pakai kering ataupun hampa boleh basahkan. Tahu. Sana. Kita ambil cermin puaka sat. Hampa nampak clear tak gambar? Celah-celah biji mata ni kena bubuh juga. Dan yang lebah-lebah ni bubuh juga. Foundation Okaya ni senang nak blend. Bila hang pakai petang-petang ni syok lah. Nak pergi berjalan ke seronok lah sebab dia flawless gila. Nampak tak yang ni Kak Farah blend pakai sponge daripada Okaya. Foundation pun daripada Okaya. Foundation Okaya sangat senang nak blend. Tak merekah, tak bercapuk dan tak beracak. Dia melekat elok di muka. Sekarang Kak Farah akan pakai bedak Okaya. Kalau hampa tengok selalu live, Kak Farah inilah rutin harian bila kita make up. Hampa jangan risau, ambil juga berus daripada Okaya. Okaya dia keluar berus, keluar bedak, keluar foundation. Semua dia buat keluar. Hampa boleh dapatkan rangkaian produk daripada Okaya. Kak Farah akan pakai bedak ni sponge yang besar-besar macam ni, berus yang besar-besar macam ni. Sebab senang hampa letak macam tu, nampak tak? Dia terus melekat. Set combo 100 saja hampa. 100 hampa dapat 10 barang. Siapa nak bagi dekat hampa 100 dapat 10 barang. Hampa nampak kan dia dah gebu dah macam ni. Bila dah gebu, masa ni baru hampa boleh nak pakai eyeshadow ke, nak pakai apa ke, time ni dah boleh pakai dah. Sebab biji mata hampa dah pucat kan. Muka hampa dah gebu macam ni, biji mata pucat. Yang ni Khaf Cosmetic. Kak Farah akan pakai warna Najla ni. Cara nak pakai senang sahaja. Okey, nampak? Warna Najla. Kak Farah akan bubuh dekat sini. Kak Farah akan bubuh dekat sini. Bubuh. Kemudian bubuh sikit lagi. Hampa nampak tak warna Khaf Cosmetic ni? Kita memang buat yang jenis lembut macam ni. Senang. Bila hampa letak saja, warna dia dah lekat elok. Hampa tak gaduh risau. Kak Farah tahu esok dah gaji kan. Ramai yang nak bake in esok. Jadi boleh hari ni boleh booking siap-siap dah. Simpan kat saya satu. Esok gaji saya bayar. Lagu tu. Kak Farah pakai foundation Okaya ke? Ya, sayang foundation Okaya. Dan Khaf Cosmetic pun ada buat offer. Kalau hampa beli dapat free lip matte. Dapat macam-macam lagi free gift. Ada face mask. Ada berus. Jadi kalau nak WhatsApp segera. Jimat sangat-sangat. Cik Puan Kayla, Khaf Cosmetic harga berapa? Cik Puan bagi saja nombor telefon, nanti boleh bagi detail. Ataupun boleh tulis kontak admin, kita akan bagi detail. Hampa nampak tak? Kak Farah bubuh satu warna saja. Lepas tu Kak Farah blend sampai belakang. Kak Farah akan blend benda ni sampai belakang. Bubuh satu warna saja, lepas tu blend. Dia melekat elok warna tu. Hampa jangan risau. Kemudian hampa bolehlah nak bubuh warna cerah-cerah sikit kat sini ke. Yang ni dia punya highlight tau. Tapi boleh bubuh jadi eyeshadow. Ya, siapa yang nak set combo Khaf, boleh WhatsApp admin segera. Ataupun ejen-ejen. Ataupun stokis-stokis. Ataupun kita punya HQ. Bagi tahu saja nak set combo Khaf. Kak Farah pakai satu warna saja tau. Warna apa nama ni? Warna Najla.
Warna Najla ni dia warna macam orangey sikit, macam koko-koko sikit. Tapi bolehlah petang-petang warna-warna macam ni kan. Sibuk kat hijau. Oi, ni pun duk kalut lagi. Sebab Farah buat interview hari ni, jadi tak ada nak lari pi. Hari ni ada interview staff, jadi kalut sikit, dia rushing sikit. Kemudian Kak Farah akan pakai mascara. Kalau siapa yang nak make up tapi takut-takut, tak berani, takut pakai warna eyeshadow terang-terang, hampa boleh try palette Khaf Cosmetic ni. Hampa pakai mascara saja pun dah okey. Semua dah cukup lengkap. Kalau back in sekarang, Kak Farah post kat hang sekarang sayang. Siapa yang back in sekarang, Kak Farah post kat hampa. Ya, daya kena beli Khaf terbaru yang koleksi kedua ni. Warna dia sangat cantik-cantik dan melekat. WhatsApp nombor admin dekat bawah. Nanti Kak Farah bagi harga promo kat hampa nah. Kak Farah tahu gaji dah masuk kan esok kan. Ada yang masuk esok, ada yang masuk 19, 12, 18. Hampa bagi saja WhatsApp saja, kata saya nak booking boleh tak? Boleh. Kak Farah tolong. Wow, panjang dah bulu mata Kak Farah hang. Warna palette Khaf tu melekat elok dah. Yang ni Kak Farah bermaskara saja hari ni. Malah nak pakai bulu mata. Mana bulu mata hilang pula dah ni. Siapa yang gaji esok nak beli, boleh beli sekarang. Khaf Cosmetic ada, Farah Cosmetic ada, Okaya pun ada. Elok ke maskara ni, tapi maskara ni masalah dia, hampa nak cuci sat gitu. Masalah dia time nak cuci sat gitu. Pening kepala sat nak cuci, jenuh berlumuk. Sebenarnya benda-benda macam ni hampa kena grab siap-siap sebab ni tengah promo. Satgi bila orang buat promo, hampa gaduh nak hak promo hari tu. Hari tu hak mana ni promo yang terbaru dah ni. Sampai bila promo Khaf ni? Promo Khaf ni siapa yang beli sekarang kita tinggal tak banyak set dah tahu. Jadi hampa kena grab cepat-cepat. Kalau hampa tak mau lepaskan promo ni, hampa boleh bayar booking, kita akan simpan untuk hampa. Nah. Kita akan simpan untuk hampa. Jadi boleh cepat-cepat dapatkan segera. Saya Kak Farah buat kening Sat. Siapa yang dah beli, nak try lukis kening, jom kita belajar lukis kening sama-sama nah. Okey, awal-awal tolak semua bulu naikkan ke atas. Kemudian ambil set kening Farah Cosmetic. Siapa yang dah beli kan? Yang dah beli tu memang sangat-sangat berbaloi. Sebab dalam set kening Farah Cosmetic ni dah ada segala-galanya. Nampak? Okey, ramai yang tanya, dalam ni ada wax tu macam mana nak guna? Wax ni hampa boleh guna lepas pada siap kening. Hampa nak bagi kening hampa pacak-pacak, hampa boleh guna yang wax tu. Lepas tu gel tu hampa pakai pensel dulu, nak warnakan dalam boleh pakai gel. Kemudian ada concealer. Semua tu dah siap dalam satu box. Jadi nak lukis kening dengan cara paling mudah, pakailah set kening pada Farah Cosmetic ni. Sangat-sangat senang. Nah, jadi cara dia tarik dari sini, naikkan ke atas. Dari atas turun ke bawah. Kalau benda-benda mudah macam ni, macam mana nak dapat, boleh WhatsApp nombor dekat bawah, bagi tahu nak set kening Farah Cosmetic. Nanti staff Kak Farah akan tolong reply mesej hampa. Nampak tak? Dapat berapa barang Kak? Dapat 10 barang tak? Dalam set kening dah ada 5, lepas tu free gift tambah lagi 5. Memang jimat dan berbaloi-baloi. Rezeki. Lepas tu, hampa cuma warnakan bahagian depan. Ya, siapa nak boleh WhatsApp sekarang. Okey, 120 untuk Khaf palette. Dapat lip matte. Dapat... apa nama lagi? Dapat berus. 5 in 1. Kemudian dapat... banyaklah dapat kod untuk Khaf tu. Farah tak ingat. Kau boleh WhatsApp nombor dekat bawah. Nanti kita akan bagi detail. Ataupun kau masukkan nombor, nanti staff kita akan ambil nombor dan mereka akan bantu untuk dapatkan detail produk. Yang ni ada concealer. Jadi hampa boleh ambil concealer dalam ni. Hampa kecilkanlah kening hampa tu. Mudahnya nak pakai concealer. Concealer ada. Nak pakai set kening, gel ada, pensel ada. Sana Kak Farah kecilkan. Bagi Kak Farah.
Okay, siapa yang nak booking dulu boleh WhatsApp dekat nombor di bawah, bagi tahu nak booking berapa ringgit. Nanti baki boleh bayar waktu gaji. Jimat betul lah. Sebab kemarin kan Kak Farah buka untuk berapa orang saja. Bila kita WhatsApp dia pun dia buat sengap pula dah. Jadi hari ni kita buka lagi. Kak Farah bagi belah ni sikit. Ada tak nombor dalam tu? Bagilah share. Ambil dulu yang mana ni. 2 apa kalau closing. Juga. Tu masuk lagi. Sadar Kak pernah kecilkan. Kak pernah kecilkan. Sekejap. Ni Kak pernah dah kecilkan sikit. Jadi nampak mudah sangat lukis kening pakai set kening daripada Farah Cosmetic ni. Nampak tak? Eyeshadow daripada Khaf pun lawa. Saya nak beli sekali dengan Khaf Cosmetic. Boleh tak? Boleh sayang. Kita boleh post sekali. Jadi hampa dah jimat dah duit postage hampa. Hampa dah jimat dah duit postage. Lawanya. Kening Kak Farah siap dah hampa. Sangat-sangat senang. Okey, siapa yang tanya macam mana nak pakai wax tu, dah belikan tapi tak tahu nak pakai wax tu macam mana. Macam ni sayang. Ambil sekali saja. Kemudian tolak bulu hampa ni naikkan ke atas. Nampak tak bulu hampa tu dah start pacak-pacak dah. Ya, yang tu lah tujuan dia Kak Farah buat wax ni. Kalau dia kata mahal, set kening Kak Farah ni mahal lah. Tang mana yang mahalnya? Sebab kalau hampa beli asing-asing sebenarnya lagi mahal. Tahu, hampa beli asing-asing lagi mahal. Kalau kata wax saja lah ni orang duk jual dekat pasaran RM49. Gel 39, concealer 39. Dalam set ni hampa dapat sekali dengan berus dan juga pensel. Macam nak pakai palette Khaf, kita ambil palette Khaf. Dalam ni dah siap sekali dengan shading. Jadi cara dia mudah sangat-sangat. Nampak tak? Kening Kak Farah dah cantik dah. Untung sangat-sangat. Jadi memang siapa beli memang jimat. Nampak tak? Kak Farah ambil palette Khaf. WhatsApp nombor yang Ana apa tu? Ana booking tu. WhatsApp nombor yang Ana booking deposit dengan dia untuk set kening. Nanti Ana bagi tahu dengan dia Ana nak beli Khaf. Nanti dia tolong simpankan untuk Ana. Ana post macam mana? Post percuma. Siapa yang nak booking hari ni, post Kak Farah bagi percuma. Lebihan tu boleh bayar baki, boleh bayar masa gaji nanti. Kak Farah post sekali dari sini, jangan risau. Hai Mariana May, hai. Kak Farah shading hidung sikit-sikit nah, sebab dah petang kan. Saya runcing sangat hidung, saya orang heran pula. Okey. Nampak tak? Kak Farah tekan macam ni, terus dia dah lekat. Hampa ketuk-ketuk sikit. Kemudian hampa letak dekat sini dan hampa blend. Nanti pipi hampa nampak lebih runcing. Siapa yang nak Farah Cosmetic, Khaf Cosmetic, nak post sekali pun boleh. Sebab bila hampa beli semua ni, hampa nak pergi kerja ke cukup senang. Nak buat kening, dah ada palette kening. Nak pakai eyeshadow, dah ada palette eyeshadow. Jadi cukup-cukup lengkap. Sementara Khaf Cosmetic dan Farah Cosmetic tengah buat promo ni, hampa boleh dapatkan sekarang. Nah, set jimat lengkap, cap semua ada. Okey, sekarang Kak Farah nak pakai blusher. Blusher. Dalam set Khaf ada blusher ke? Ada sayang. Yang ni blusher daripada Khaf Cosmetic. Ambil tek-tek, nampak tak? Dia dah lekat macam tu. Lepas tu hampa bubuh saja dekat muka. Kan dah lekat tu. Nampak? Dalam ni dah ada blusher. Suruh dia tengok dalam tu ada WhatsApp yang customer tu nak bake in. Suruh tengok WhatsApp yang orang kata boleh hari ni. Kan? Senang tak? Senang. Ada blusher, ada apa? Ada highlight sekali.
Yang ni Kak Farah pakai brush daripada Okaya. Lepas tu Kak Farah nak ambil lip matte daripada Okaya punya lip matte. Okay, katakanlah hampa nak letak highlight, hampa boleh ambil highlight pada Khaf Cosmetic ni. Hampa tengok nampak tak? Sangat-sangat merelit hampa. Oi, letak sikit pun dah merelit. Kening sedia on. Oh. Merelit. Okey lah, sebab Kak Farah tak pakai maskara, Kak Farah tak pakai bulu mata, Kak Farah tak pakai contact lens. Jadi sesuai untuk suri-suri rumah ataupun nak pergi kerja ke, nak keluar untuk basic makeup macam tau. Cukup senang. Tak perlulah nak pakai sampai loose powder untuk hari-hari yang nak makeup. Pakai mana ada pun dah cukup dah. Lip matte pun Kak Farah pakai lip matte pada Okaya. Sebab warna dia yang soft macam ni senang nak matching kan. Betul, siapa nak kening on point, try lah set kening daripada Kak Farah ni. Cukup jimat. Hari ni Kak Farah pakai foundation daripada Okaya, sponge daripada Okaya, bedak daripada Okaya juga. Lepas tu berus pun Okaya, palette pada Khaf Cosmetic, ada eyeshadow, 6 eyeshadow tau. Ada highlight, ada 2 blusher. Jadi cukup senang nak makeup. Jadi dapatkan segera Khaf Cosmetic, Farah Cosmetic, Okaya Cosmetic dengan kadar segera. Bye bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi.